Kapau. Yes. Thanks for being at the weekend sessions. Hey, thank you for inviting us. And also, I mean, big thing, winning the Vans Musicians Wanted Malaysian leg. Korang dapat main kat China. Tapi, I mean, that's kita sembang masa tu later sikit lah. Sekarang ni, I really want to know masa kita first discover korang through Vans Musician Wanted. Oh, ni yang soalan susah ni. Okay. Tak ada, kita dah pernah nampak muka-muka you guys in other bands. So obviously nampak macam band ni band daripada budak-budak band lain. So you've been in other bands before this. Macam mana korang jumpa and cerita pasal nak buka Kapau? Okay, first actually it was started actually untuk satu show. So basically it started as a project band lah. So from there actually Roland memang kenal dengan Fahimi. So both of them discuss, tengok ada siapa lagi player yang boleh main dengan sama. So they decide panggil I, and then at first basis was another person lah. After that kita ambil Zafran. So that's how we came up with Kapau lah. So after the first show, even though kita memang hancur lah, nak memang hancur kau kan. Memang 3 hari tak boleh nak bangun tidur. Hancur tu kau. Tak sama sekali. So after that kita macam okay lah, rasa macam ada harapan lah kan. There's a hope. So okay, that's macam carry on. And then yang kickstart dia sebenarnya OTW punya first recording lah. OTW dengan mau apa lagi, kita record and produce sendiri that song just untuk apa, untuk kick the band lah. Macam bukan kick the band, kick off, kickstart the band. Okay. aku kick kau boleh lah. Aku kick kau. And sebab korang semua dah ada experience main dengan band before Kapau. So masa buka band ni actually lepas korang dah decide, okay, after that first show, jom kita jadi band lah, betul-betul jadi band. What is satu essence yang kau rasa penting yang korang semua have to agree on lah masa nak buka? Komitmen dia sebenarnya Kasih jadi lah. Aku rasa yang first kasih jadi kan. Kita orang sebenarnya macam saya, kalau tanya saya memang betul minat rock, muzik rock kan. So sama dengan Vibe, bila jumpa tu, kau dengar lagu macam ni Mi? Jadi sebab tu jadi boom. Jadi bila nak cari line up yang lain tu, kita orang decide cari yang betul-betul ada soul rock tu lah. Jadi Baan, Zaf, jadi Kapau Zaf ni memang main blues. Memang betul-betul Kapau lah. Bukan macam apa, walaupun dia kurang handsome sikit daripada basis lama, tapi sebab dia ada jiwa blues. Debatable. Sebenarnya rock and roll lah yang jadikan Kapau kan. Right. And itu salah satu lagi benda lah. Ada yang berpendapat rock and roll sound ni, once you've heard a couple of rock and roll bands, you've heard it all. Bunyi dia lebih kurang sama. What can you say about that? Tengok je. Kita tengok dari mana background orang yang tanya soalan tu lah, basically what kind of song dia dengar. Macam mana dia boleh kata macam dia boleh kata benda tu sama kan. Kita dah 26 tahun hidup ni. Nampak aku downgrade umur kita semua nampak. 26 tu tak ada. Maksudnya aku rasa rock and roll sangat versatile lah. Dia sangat versatile dan sangat dia macam apa? Dia tak no rules lah. Betul. Bak kata Jack Black dalam cerita School of Rock. Okay. So itulah aku rasa tu betul lah. Macam tak ada rules lah. Kau freedom, kau jadi bebas dengan kreativiti kau lah. Macam mana kau nak corak lagu tu. And then obviously you guys dah menang Vans Musician untuk Malaysia. Dapat pergi China. Yeah. Power gila. Taikaho. But actually masa masuk competition tu, apa mindset band korang? Jual CD je. Itu je. Because actually memang dia lebih kurang cakap bernasib jugalah. So it was luck on our side. We have like an album at that moment, masa tu tengah nak almost done. So tengok ada Vans Musician Wanted, so why not we try. So Syawal lah suruh. Kita try lah. Orang semua vote pula tu kan, tak sangka pula orang vote kan. Jadi so basically macam Fahimi cakap lah, kita just memang nak jual CD lah. Because memang masuk nak jual CD lah. Masuk nak try lah je. Tapi dah terpilih masuk semi final. Sebenarnya itulah. Tapi kau jual lah CD kan. Dah termenang macam mana? Kau lawan dengan siapa sial liaism. Kau main macam mana? Kita dah terpaku, kita duduk situ pun kita macam gini. Jelah. Kan? Situ tengok kan. Di Kuantan tu pun agak menarik dengan line up of bands yang ada compete dengan korang. Ada perubahan in terms of fan base lepas menang? Obviously kita macam apa orang kata, ada apa certain mileage yang kita orang dapat lah since kita orang join untuk Vans, right? Kuantan kita target fan 2 je KPI. KPI 2. Tapi balik 4 lah. Okey lah. 100% increase. 100% increase. Banyak tu kan? Okay. Yep. Last question.
perkara yang paling power tentang trip ke China dari sudut band lah? Oh. Actually we can get, I mean we got the experience to tengok macam mana how the other bands outside from Malaysia lah. Basically macam mana dia perform apa semua. Macam ada session kita macam tukar ilmu kan. Kita tengok diorang macam mana and then tengok this kind of stuff yang diorang buat masa performance. So kita actually banyak, maknanya ada orang kata win-win situation lah, tengok diorang macam mana. Diorang pun ada belajar daripada kita juga. So Tapi it's actually Aku paling best, aku paling shallow sekali. Aku paling shallow sekali. Aku rasa Kita punya background tu besar gila siap nama kapal dah habis. tak, dia sebenarnya macam mana tau. Kau main lagu Melayu kot. Itu ada sinergi dia punya kawan. Jadi macam ada orang gila lah main lagu bahasa Melayu. Itu yang mula-mula nak naik atas tu. Diorang Tu boleh faham perasaan tu kita apa main betul ni. juga tu. Itu deep sikit pada aku shallow lagi. So daripada segi lepas tu kau rasa lah memang macam rock and roll tu memang universal. Yes. correct. Apa benda diorang faham tak faham kan, tapi the music there Betul. diorang macam layan gila. Kita pun macam Once korang they layan listen to the beat, they can like macam ada angguk sikit kaki kan. So ada Angguk kaki? Angguk kaki. Ada lah 2-3 orang yang macam terkejut-kejut. So macam okey lah. Maknanya alhamdulillah ada orang kata penerimaan lah walaupun berlainan bahasa. Yes. Aku pun cakap atas stage pun kau tahu pakai apa? Dia cakap pakai Tamil. apps kot. Dia cakap Aku pakai Tamil. apps kot. Dia cakap kan dia, how are you ni dia kata tu. Pakai apps say hi Lain tak ada. Tapi lain tak ada pula. Aduh. Rancau tu lah. Okay. Thank you. Habis. Okay.